Semalam 15 Ogos 2022, saya dapat berita daripada Syria mengatakan Sungai Furat telah surut sebanyak 7 meter dan ada orang dapat jumpa dengan perkampungan yang telah tenggelam ya 300 ke 400 tahun yang lalu. Dan apa tu di Iraq pada 2 bulan yang lepas juga Sungai Furat telah surut dan diorang jumpa perkampungan dan juga kota-kota istana lama ya di Sungai Furat. Sungai Furat Iraq dan apa dan Syria ni adalah bersambung. Baik. Apa masalah bila Sungai Furat surut? Masalahnya ya, dia adalah bencana besar kepada kita kalau kita tak bersedia. Nabi pernah sebut bahawa tanda-tanda kiamat kecil itu antaranya bila Sungai Furat surut dan akan terkeluarlah bongkah-bongkah menjadi gunung emas dan ramai yang akan berbunuh-bunuhan. Itu tanda sebelum Dajjal keluar. Ya, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk selamat daripada fitnah Dajjal ini, Nabi pesan dan Sahih Muslim, "Man hafiza 10 ayatin min surah Al-Kahf, 'asima min fitnatid Dajjal." Siapa yang hafal 10 ayat pertama daripada surah Kahfi, dia akan selamat daripada fitnah Dajjal. Juga dalam Sahih Muslim, Nabi bersabda, "Man qara'a 10 ayatin min awakhir surah Al-Kahf, 'asima min fitnatid Dajjal." Siapa yang hafal, maaf, siapa yang baca 10 ayat daripada akhir surah Kahfi akan selamat daripada fitnah Dajjal. Baik. Di awal Nabi kata hafal 10 ayat pertama, di akhir Nabi kata hafal 10 ayat yang terakhir. Maaf, baca 10 ayat yang terakhir. Baik. Macam mana nak hafal dan macam mana nak baca adalah dengan suami ataupun ayah ya hafal. Kalau tak hafal, baca dulu menggunakan handphone ataupun Al-Quran waktu solat subuh, ya, maghrib dan isyak sebagai imam. Ya, isteri dan anak-anak boleh semak dan baca. Ya, baik. Kemudiannya apa tu bila dah hafal, kalau boleh tolong semak dengan guru-guru dan seorang suami, seorang ayah tolong semak bacaan si isteri. Sebab adalah bahaya besar siapa yang tak hafal surah Kahfi ni bila Dajjal telah keluar. Ya, tanda-tanda telah hampir, telah banyak dan kita hanya menunggu masa sahaja. Bukan kita minta, cuma kita bimbang kalau kita tak bersedia berdepan dengan fitnah Dajjal. Sebab tu Nabi pesan, tolong hafal 10 ayat pertama dan tolong baca 10 ayat yang terakhir. Yang terbaik adalah hafal dua-dua. Sebab kita baca tak hafal, tak ada Quran, kita tak baca. Tapi kalau kita hafal, kan kita boleh baca hari-hari setiap masa. So, kalau 10 ayat tu, 20 ayat kedua-duanya hanya dalam lebih kurang dalam 5 minit selesai. Kan? Baik, jadi tuan-tuan dan puan-puan, harapan saya daripada Al-Imam, tolonglah para ayah, para suami, ya, ajak pujuk anak-anak dan isteri kita untuk hafal ya, surah Kahfi ni. Dan kalau boleh baca setiap Jumaat lagi baik, ya, insya-Allah. Saya doakan semoga kita semua ni selamat daripada fitnah Dajjal di dunia dan akhirat. Pemaaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.